Cakap tu. Ha? Cakaplah. Ah, biasa. Haji. Cakap tu. Ha? Ah, sekarang kita berada di tempat saji eh. Wah, sakit. Saji di sofang. Kenapa dia? Kenapa? Beres. Darah cakap. Akak cakap. Cheese. Saji keju. Ayah pula air. Hai, guys. Siapa yang main abang sini? Sini, sini. Jimmy, cakap Jimmy. Belum. Sini, Jimmy. Tak nampak lah kau. Boleh. Jimmy cakap. Hello. Tadi saya. Pegang je lah. Ambil nombor apa? Video, video. Itu khabar sekarang Malaysia sudah ada salji ya. Ha. Sehingga negatif 6 darjah Celsius. Ha, berasap pula dah. Ha, berasap. Apa ni? Apa ni? Kalau cakap kelasak. Kalau kentut pun kelasak.